Naik lagi. Oh, ikan kedua, ikan kedua. Ikan kedua. Oh, lucu melambung. Cut. Ah, nak dapat dah. Ah, tu ayah tak pagi. Ah, tu tu. Aduh. Eh, belakang belakang kau belakang sikit. Ah. Aduh. Tangguh tak ada. Jangan, jangan, jangan. Tarik, tarik. Oh. Tarik. Ah, tarik. Oh, dua sekali. Ah, kiri kanan. Ada. SP ya. SP, SP, SP. Okey, dah.